Satukan, bersab, kumpul, mulai. Teruskan. Garis. Partai. Siap. Kan. Hormat. Kan. Tegak. Kan. Parade. Istirahat. Ditembak. Kan. Parade. Periksa. Rafiat. Mulai. Selesai. Siap. Terus. Hitung. Mulai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Setengah. Terus. Right down. Kanan. Terus. Tegak. Terus. Right down. Kanan. Terus. Dalam perjuangan, sebelum ini kebersamaan dan persahabatan
akan berjuang apapun. Mereka bilang, akan kami. Mereka bilang, akan kami. Indonesia. Inilah kami. Haji Masih.